Diam tak diam dah masuk episod yang kedua rancangan Tanya, Tanya aja. aja Malu bertanya, sesat jalan. jalan. Saya Aura Syai. Dan saya Nur Syai Ismail bersama dengan tetamu kita pada hari ini iaitu Dr. Aidil. Selamat datang Dr. Aidil. Terima kasih. Uh, kita kena, kena beri tepukan gemuruh untuk Dr. Aidil ni. Uh, Mana saya punya kalang roh ni. Ah, tepukan paling gemuruh. Bahasa ini topik tanya-ce kali ini tentang kenapa susah nak cakap Melayu, sama ada keluh, malu, atau tak tahu. Jadi sebelum itu kami alu-alukan para pendengar kita untuk berkongsi bagaimana untuk galak anak-anak mereka berbahasa Melayu melalui ruangan Facebook Live warna. Jadi Dr. Aidil. Kenapa generasi sekarang ni susah nak cakap Melayu? Menurut satu tinjauan Institut Kajian Dasar IPS ya, itu lebih sepertiga rakyat Singapura dapati lebih serasi dengan bahasa Inggeris dan uh, semakin kekok ataupun canggung eh ya, gunakan bahasa ibunda Ibu dalam kehidupan harian mereka. Kenapa ya. ni, doktor? Ya, tu ada kesan daripada dasar di bahasa kita lah. Ya. Dasar di bahasa Singapura uh, bahasa Inggeris dan juga uh, penggunaan Tiga bahasa ibunda itu, dan juga ada kaitan dengan perubahan lanskap pendidikan daripada 65 sampai sekarang ada banyak perubahan. Jadi itu juga memainkan peranan dan juga perubahan demografi pengguna. Siapa walaupun kita cakap tentang penggunaan bahasa Melayu itu oleh orang Melayu sendiri, tetapi demografi orang Melayu itu sendiri dari segi bahasa yang digunakan dan kejayaannya juga berubah. Oleh yang demikian akan ada perubahan. Dan Doktor, pada minggu lalu dalam ruangan Facebook Live, yeah. para pendengar kita juga kongsi beberapa pendapat dan juga pengalaman. Bagi anda yang ada soalan jangan lupa tanya aja dan juga ajukan kepada Facebook Live Warna. Mungkin Syai, boleh kongsi antara komen-komen dan soalan pendengar pada minggu lalu Cik Saimah Jamal. Katanya apa Syai? Ah, di antara komen yang kami terima katanya saya kalau bercakap dengan cucu-cucu dalam bahasa Melayu <laughs> tapi mereka akan balas dalam bahasa Inggeris juga. Oh. Nah, ini lazim. Nur Oji pula kadang-kadang katanya meluat betul tengok nenek-nenek ni um, cucu saya tak tahu bahasa Melayu dia tahu bahasa orang putih je jadi nenek pun terpaksa lah berbual dalam bahasa Inggeris uh, dan kemudian Cik Siti Saadiyah Kemat katanya selalu berbual dengan cucu-cucu dalam bahasa Melayu walaupun mereka tetap berbual bahasa Inggeris tapi saya akan tetap berbual bahasa Melayu tapi saya nak tahulah dari Dr. Aidil bagaimana nak fokuskan bahasa Melayu pada cucu-cucu saya ni itu hmm, soalannya kepada doktor ya benda ni mengambil masa. Lah. ya kita tak boleh ubah kerana uh, dah 59 tahun ya uh, yang mana penggunaan bahasa uh, bahasa tu sebagai dasar dan juga uh, nasihat saya adalah jangan putus asa. ya uh, uh, perkara ini adalah perkara yang sekarang lazim dalam konteks kita uh, di Singapura ini dan um, kita bersifat pragmatis ya uh, bahasa Inggeris tu ada kepentingannya Bahasa Melayu juga ada kepentingannya. Betul. Jadi bagi saya saya ada pendekatan yang mana saya gunakan bahasa Melayu dijunjung, bahasa Inggeris digendong. Mm. Jadi kedua-duanya memainkan peranan yang penting. Jadi kita junjung bahasa Melayu. Bagaimana dengan kita menggunakannya di rumah? Untuk uh, uh, tadi yang menyatakan tu ibu-ibu banyak yang ibu-ibu yang hantar mm. ya. nenek, juga. nenek Nenek juga. Nenek-nenek juga <laughs> ya. uh, Mereka prihatin. Keprihatinan mereka itu wajar mm. ya, dan perlu kita cuba tangani. Tapi uh, perlu ditangani di dalam rumah. Lah. Mm -mm. Kita secara peribadi, kalau kita junjung bahasa Melayu itu, kita akan gunakan. Mm. Dan uh, jangan lupa pula, mereka ini memang dididik di sekolah uh, dengan menggunakan bahasa Inggeris. Oleh demikian, kita perlu sesuaikan. Mungkin gunakan bahasa Melayu yang mudah-mudahlah. Mm -mm. Cakap pun sepatah-sepatahlah. Lama-lama dia akan biasa. Yeah, uh, ini menjadi satu kebiasaan uh, dalam bahasa Inggeris dengan izin uh, habit ia menjadi satu kebiasaan yang mana pelajar uh, apa ni individu itu bila dia bertutur dengan neneknya atau atuknya walaupun dia kata i don't understand mm -hmm. can you speak in english please uh, dia cakap please tu je dah mm -hmm. lah tu kan uh -huh. tapi kita pula uh, boleh buat terjemahan kemudian kita ulang lagi supaya dia boleh dengar yang penting dia dengar nenek atau atuknya tu bertutur dalam bahasa melayu yang baik dan kemudian dia akan ikutlah mungkin bukan sekarang bukan esok tapi pada masa akan datang dan bila perlu Mm -mm. Dan begitu juga yang dikongsi oleh Ini Omar di Facebook Warna 942 uh, Salam semuanya cucu saya di rumah pun Berbual dalam bahasa Inggeris uh, Saya berbual dengan dia dalam bahasa Melayu Dia, dia tak, tak faham, faham Jadi Ma. bagaimana kata doktor tadilah perlahan-lahan <coughs> Tapi yeah. pasti ya. Eh. Jadikan bah penggunaan bahasa Melayu itu sebagai habit Atau yeah. kebiasaan Biasanya. di rumah hmm. Dan bercakap tentang penggunaan bahasa Melayu Semalam dalam rapat umum Hari Kebangsaan Buat pertama kalinya eh, um, Perdana Menteri Lawrence Wong juga menggunakan uh, ucapannya dalam bahasa Melayu. Betul. Dan juga disentuh dalam ucapan beliau dalam bahasa Mandarin, PM Wong berkata dengan kerjasama eh, rakyat Singapura boleh memelihara dan mewariskan budaya dan juga bahasa Imbuda kepada generasi hadapan walaupun ia mungkin uh, semakin rencam ya. dan juga pelbagai. Dan saya difahamkan, Dr. Aidil, bermula tahun ini pelaksanaan kurikulum baru pengajaran bahasa Ibunda Kohot Dajasatu. Uh, ada beberapa ciri baru ya. Ya. Ha, jadi, sejauh mana cara-cara ini... ...mampu bina penguasaan bahasa Melayu... ...di kalangan kanak-kanak masa ini? Uh, Kementerian Pendidikan... Uh, ...dalam konteks sukatan yang baru ini... ...mengambil kira pelajar-pelajar uh, itu... Uh, ...golongan yang mana mereka suka dengar cerita... ...benda yang interaktif... ...maka itulah yang diterapkan. Lagu-lagu yang berirama... ...dengan uh, apa uh, suku kata-suku kata yang akan digunakan. Sebab uh, bahasa ini... Dia ada tiga fungsi utamalah. Kalau untuk bahasa Melayu lah, uh -uh. kalau kita ambil. bahasa Melayu tu sebagai bahasa komunikatif. Yang mana kita perusahaan kita berbual antara satu sama lain. So dalam konteks kelas itu dia jadi satu bahasa komunikatif di rumah juga. Kemudian untuk peperiksaan, dia jadi bahasa yang instrumen. Instrumen untuk lulus pemeriksaan. Mm -mm. Jadi itu juga ada satu fungsi yang perlu kita tangani lah. Itu yang dalam sukatan tu untuk darjah satu, darjah dua nanti akan naik ke uh, darjah lebih tinggi dan juga peringkat menengah. Tapi ada satu elemen bahasa Melayu ni yang kita jangan lupa dan saya rasa kita semua mengikutinya. iaitu uh, fungsi sentimental kan kita kalau nak hari raya je nak dengar lagu raya kan dalam bahasa Melayu kan. Tak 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 syok kat dia. Tapi ada pula uh, seorang penyanyi tu dia baru uh, saya rasa tahun ni dia terbitkan lagu uh, hari raya dalam bahasa Inggeris. Saya rasa dalam masa 20 30 mm. tahun dah lagu tu jadi top lah. Yeah, kalau katakan apa yang kita lihat sekarang tapi mm. pada takat ini bahasa Melayu masih lagi ada fungsi atau elemen sentimentalnya. Mm. Ha. Kalau kita serlahkan itu saya rasa dia akan amat baik sekali lah sama ada di rumah atau di sekolah atau di kalangan kawan, -kawan lah. sebab hmm. tu saya rasa saya tak tahu lah saya andaikan bila bulan Ramadan nak masuk Syawal tu uh, rating suntuk warna naiklah eh, semua orang dia. Dia. <laughs> sebab itu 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 menjadi satu yang kita perlu raikan hmm. ya kita mesti uh, lihat bagaimana kita boleh perpanjangkan lagi ataupun perluaskan lagi uh, bahagian sentimental ni, dari hmm. segi fungsi bahasa Melayu tu. Communicative okay. komunikatif dan juga sentimental, Instrument, satu instrum lagi yeah. instrumental. Yeah. Um, kalau boleh saya tanya, kita keluar sikit lah dari topik eh, kalau di kelas Dr. Ideal Subhan sendiri, sebab ada di antara guru-guru yang perlu memasukkan elemen uh. bahasa Inggeris ketika yeah. mengajar, kalau di kelas Dr. Ideal bagaimana? Kalau dalam kelas saya, tengok kalau artikel yang saya gunakan tu dalam bahasa Inggeris saya, tak tak minat untuk menterjemahkan supaya ia datang daripada sumber yang asal. Kemudian kita akan bertutur dan berbincang dalam bahasa Melayulah. Jadi dia punya elemen uh, apa ni terjemahan itu memainkan peranan penting. Tapi perlu ingat dalam kelas saya pelajar-pelajar itu uh, saya andaikan sebagai effectively bilingual. Hmm. Dia boleh uh, bermain-main dengan dua-dua bahasa ini pada peringkat yang tinggi. Tidak semua pelajar boleh lakukan itu. Dan kalau kita nak gunakan bahasa Inggeris dalam konteks mengajar bahasa Melayu itu juga, guru itu mesti ada penguasaan bahasa Inggeris yang tertentu. Mm. Ya, tak boleh sewenang-wenangnya. Sebab tu walaupun saya sarankan atau saya nyatakan, saya tak sarankan, saya nyatakan, nyatakan kemungkinan menjelang 2065 kita akan lakukan itu sebab banci penduduk menunjukkan bahasa dominan di rumah adalah bahasa Inggeris. Jadi kalau bahasa dominan itu bahasa Inggeris, maka kita perlukan bahasa kekuatan pelajar itu untuk bahasa sasaran. Iaitu bahasa sasaran itu bahasa Melayu lah. Hmm. Pada asalnya. Tapi bila mereka lebih uh, uh, matang, lebih dewasa, kita kurangkan dulu lah lebih kepada bahasa sasaran mm -hmm. itu saranannya lah. Okay, uh, dan kekhawatiran yang dimaksudkan oleh PM Lawrence Wong juga semalam berkenaan bahasa Mandarin yang mm -hmm. jarang digunakan oleh anak-anak sekarang ini uh, juga diturut dikongsi oleh kita uh, untuk bahasa Melayu dan juga teman-teman saya yang berbahasa Tamil pun ada masalah mm. sebegitu. Betul, betul. Uh, katanya kalau dari segi penulisan memang mungkin tak ada masalah, tapi kalau dari segi pertuturan ini untuk bahasa Tamil, yeah. tapi kalau untuk bahasa Melayu like sendiri bagaimana? Doktor? Sama juga Sama lah. Dia saya dia rasa dua. kalau saya menilai, bila saya terima, uh, bukan tugasan lah, sebab siapa nak masuk ke NIE ni, nanti perlu ambil uh, ujian. Ujian bahasa Melayu. Uh, dan bila dalam bacaan tu, semua dapat A lah. Maka penuh lah, bagus. Tapi bila uh, percakapan, tentang satu topik tu uh, maka berterabullah bahasanya sebab dia nak mencari idea tu sebab kita berfikir dalam bahasa hmm, bahasa, bahasa Inggeris kan uh, saya pun begitu juga berfikir dalam bahasa Inggeris kan tapi bila fikir dalam bahasa Melayu bila nak tutur dalam bahasa Inggeris susah pula jadi sebab kita bekerja kan jadi ini menjadi satu yang permasalahan kita ya yeah? uh, kita dalam suasana yang mana di tempat kerja kita menggunakan bahasa Inggeris dan balik ke rumah kita nak gunakan bahasa Melayu pula mm -mm. ya yeah? uh, dengan covid work from home, maka bahasa Inggeris dah masuk ke dalam rumah. Pelajar-pelajar mm. tu ataupun anak-anak tu dah lebih dengar ibu dan bapanya menggunakan bahasa Inggeris. Jadi okay, lebih mencabar. Saya saya, saya takut nanti banci penduduk 2030 menunjukkan lebih bahasa dominan di rumah semakin tinggi sebab work from home ni lah. Kemungkinan besar. Mm. Sebab dulu kan kita punya kawasan, domain yang mana kita boleh uh, jaga bahasa Melayu ini adalah di rumah. rumah bila kita bertutah apa ni berucap dengan ataupun uh, bercakap dengan anak-anak kita uh, tapi sekarang tak, saya ada ibu-ibu muda yang menyatakan dia kalau nak marah dalam bahasa Melayu nak beri arahan dalam bahasa Inggeris saya oh, Ismail uh, saya dengar juga yang digunakan bukan ha? tapi itu itu benar sebab itu saya masukkan bahasa sentimental dululah ha. mm -hmm. ha, bila nak marah tu kita panggil nama dia dengan nama penuh <laughs> kan dia lepas tu dia tu oh, oh i'm in trouble ha. dan bila bila dia cakap tu dia nak marah tu sebab Balik kepada um, kalau khutbah Jumaat pun, kalau bagi saya, uh, uh, Gen X ni, bahasa Melayu tu beri saya jiwa. Tapi mungkin untuk anak-anak saya, dia tak rasa apa-apa lah. Tapi kalau dalam bahasa Inggeris tu, mungkin hmm, dia lebih, lebih menjiwai apa yang dia nyatakan dalam bahasa Inggeris, saya pula kalau khutbah Jumaat dalam bahasa Inggeris tu saya rasa saya lebih banyak dosa daripada Terus Insaf, sebab ya, ah, tadi jiwa. Sebab bila saya dengar ini kalau dalam bahasa Melayu agaknya macam mana lah. Insaf, ya? Jadi itu itu adalah Uh, ruang yang mana kita bermain-main. Bahasa Inggeris dan bahasa Melayu itu. Jadi sebetulnya saya nyatakan, kita junjung bahasa Melayu itu tapi kita gendong. Ya, bagaimana kita nak lakukan itu? Itu menjadi cabaran kita dan unik bagi rakyat Singapura. Hmm. Pada minggu lalu, saya dan juga Syai kita ada berkongsi tentang kita dulu uh, bahasa Melayu di sekolah. Tak payah belajar pun boleh tak dapat. Tak payah itu. belajar. <laughs> so, hmm. Sejak kegemaran. Betul. <laughs> ya, yeah, sebab, sebab itu saya... Dalam kajian saya, saya menyatakan itu zaman kegemilangan bahasa Melayu. Kenapa hmm. dia gemilang? Sebab saya tak tahu zaman awal lah. Zaman saya ni kita ada penyumpai hari raya. Penyumpai ya? hari raya ni di sekolah saya 8 pagi sampai 8 malam pada satu hari Sabtu tu. Wow. Dan setiap kelas mesti ada kugirannya main tiga lagu. Lagu hari raya, lagu pop ye ye dan satu lagu bahasa Inggeris. Hmm. Dan kita ada berapa banyak <laughs> kelas kan. Lepas tu 8 pagi sampai 8 malam. Itu suasananya. Jadi suasana begitu kita tak perlu belajar pun. Dia ekosistemnya tu semula so, jadi. Right? Sebab natural. tu bila ditanya apakah... Uh, apa ni mata pelajaran yang kita minat sekali orang Melayu selalu kata bahasa Melayu mm, nak belajar bahasa kan? belajar tapi sekarang tanya pelajar-pelajar saya yang ambil bahasa Melayu pun dia kata oh dia suka mathematics <laughs> ke ada <laughs> yang <suka, laughs> uh, perlu ambil tuition tuition bahasa Melayu yeah, juga. Yeah, uh. yeah. itu itu uh, kerana keperluan instrumental itulah mm -mm. ya yeah? jadi keperluan instrumental itu melampaui Keperluan komunikatif dengan yang sentimental mm. Jadi kalau kita boleh Lebihkan uh, siapa yang suka Tengok, uh, menonton cerita Piramli itu mm -mm. Uh, Itu sentimental lah okay. Okay? Uh, Tapi sekarang saya dengar, dengar Daripada guru-guru di sekolah bahawa Cerita-cerita uh, Piramli pun budak-budak ini Tak boleh nak uh, apa ni, uh, men Menghayati lah mm. Sebab jauh sangat mm -mm. daripada mereka Mungkin bagi saya, bagi kita Semua ini sesuatu yang kita gemar lah ya? Jadi elemen sentimental tu selalu bergerak-gerak mm -hmm. daripada apa yang kita nak. Jadi perlu untuk kita ada domain yang baru. Ruang yang baru yang dibina dan saya lihat uh, apa ni pempengaruh ni memainkan peranan penting. Ha, eh, jadi jadilah pempengaruh jangan pempengaruh kan mm -hmm. menyusahkan dan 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 bahasa yang mereka istil masalahnya bahasa yang mereka gunakan mm -hmm. sesuai ataupun tidak jadi kalau ada seorang dua orang yang menggunakan bahasa Melayu yang baik eh, itu perlu kita ...tunjukkan sedikit. Guru boleh uh, tunjukkan... ...dan saya dapati bahawa... Uh, uh, ...media... Uh, apa ...aliran utama juga... Mm. ...ada banyak podcast kan. Mm -mm. So sekarang kita budaya podcast ya. Mm -mm. Uh, saya dalam kelas pun macam podcast. Bu bual cakap... ...bukan kuliah style lagi. Tanpa iklan ya? Uh, tanpa iklan lah. Jadi ia menjadikan... ...pengajaran dan perbincangan ini... ...lebih menarik dan autentik lah. Mm -mm. Macam kita berbual dengan satu sama mm -mm. lain. Dan itu suatu yang saya rasa lebih baik. Cuma... Bahasa yang digunakan, saya tak kenakan saya tak gunakan istilah bahasa atau sebutan baku, tetapi bahasa Melayu yang tinggi, mm. yang lebih sopan, yang lebih santun, sesuai dengan uh, elemen yang ada dalam podcast tersebutlah. Mm -hmm. Jadi ini sesuatu yang baru, uh, dan saya lihat ramai dan kalangan sekolah pelajar-pelajar di sekolah pun mereka hasilkan podcast mereka sendiri mm. untuk uh, uh, mewarnakan lagi pengajaran dalam Kelas tersebut, saya rasa itu satu yang positif lah. Jadi podcast itu merupakan antara kaedah interaktif yang hmm. diharap dia dapat jadikan bahasa melayu itu lebih serono. Dan para pendengar kita juga ada saranan, antaranya apa dia? Uh, antaranya kalau boleh ini kata Kamal Anang kita boleh terapkan pembelajaran bahasa dengan baik dengan selalu bercerita dalam bahasa Melayu dalam menggunakan buku-buku yang bergambar alat-alat Melayu yang diterapkan pada anak-anak ini yang disarankan Nurazlinda Basir pula bagaimana Anusha? Katanya saya akan ajak anak-anak saya untuk tonton cerita Melayu lama ini macam cerita Piramli katanya ataupun yang baru jika mereka tak faham mereka akan bertanya dan saya akan jelaskan biar mereka faham mm -mm. Hmm. Sani Muhammad pula katanya bahasa Melayu akan pupus sekiranya bahasa Melayu tidak digunakan, digunakan. di rumah, di rumah. Ha, jadi bukan di sekolah saja tapi yeah. ia harus bermula dari rumah peranan ibu bapa dan juga Datuk Nenek yeah. Dr. Yeah. Aidil memainkan peranan penting sekali lah dia ada konsep uh, uh, ideologi uh, ideologi ibu bapa tu dari segi bahasa kadang-kadang tak sama dengan uh, apa yang dilakukan di dalam rumah so mungkin dia katakan bahasa Melayu itu penting kita semua mesti belajar bahasa Melayu dan betul-betul dalam bahasa Melayu tapi bila di rumah dia tidak tonton rancangan-rancangan uh, dalam bahasa Melayu. Dia mungkin, ha, mm -hmm. mungkin isteri dengan suami itu atau suami dengan isteri itu berbual dalam bahasa Inggeris pun. Mm -hmm. Tapi dia cakap tentang ideologinya, oh ini penting. Tetapi tidak dipraktikkan. Mm -hmm. Jadi ini dua-dua perlu diimbangi. Mm -hmm. Ideologi bahasa yang dipegang dan kemudian apa yang dilakukan. Kita selalu cakap, saya selalu dengar orang kata susahlah bahasa Melayu sekarang. Tapi sebenarnya bahasa Melayu sekarang itu tak susah. Yang menyusahkan adalah pendedahan yang kurang ya anak-anak uh, saya pun sama juga kan sebab di sekolah semua dalam bahasa Inggeris kan jadi apabila mereka balik mereka nak perlukan sesuatu uh, mereka dengar ucapan saya saya kalau cakap dengan isteri saya dalam bahasa Melayu ini, dia dengar uh, bagi saya bukan hanya isteri cakap Melayu ataupun suami cakap Melayu tapi isteri dengan suami itu mesti bertutur dalam bahasa Melayu juga dalam uh, konteks yang tertentu supaya kanak-kanak ni boleh dengar bila mereka dengar ibu bapanya bertutur dalam bahasa Melayu dia nak tahulah Are you talking about me? Mm -mm. Kan? <laughs> Bila kita tak nak, dia tahu nanti kita betul dalam bahasa Melayu kan. Uh. Jadi itu akan akan menarik minat dia. Ya dia dia sesuatu yang yang dia ada teachable moment. Uh -huh. Ya so, teachable moment tu penting. Masa yang mana kita kemudian boleh gunakan untuk mendidik mengajar anak-anak uh, kita sebab kita tak boleh paksa. Konteks bahasa ni tak boleh paksa. Balik kepada diri kita sendiri. Keluarga kita sendiri. Pemerintah pun tak boleh paksa. Mm -mm. kan? Jadi, kalau kita betul-betul ideologi bahasa kita, kita cintakan bahasa Melayu, maka kita perlu ada perancangan bahasa Melayu dalam keluarga kita sendirilah pinjam buku, lima buku bahasa Inggeris, tiga buku bahasa Melayu contohnya. Mm. Ya, itu selalu kita lakukan. Di sekolah pun diadakan. Ataupun uh, setiap malam mesti, uh, kurang satu jam, kita menonton cerita Melayu atau merancangkan Melayu. Tonton berita. Berita-berita. Detik, detik jangan lupa. Itu semua orang suka. <laughs> dia dengar, dia, dia, sebab... Tapi uh, konteksnya, uh, sekarang saya rasa baik sebab uh, kalau ada dia punya subtitling itu di bawah, mm -mm. pertama sekali itu akan menolong mereka. Sebab dia dengar satu. Dia juga nak lihat apa dia dengar Maksudnya... tu. Oh, tu, tu ejaannya oh, tu begitu. Sebab dia belajar di sekolah dengan membaca kan. Mm -mm. So ini adalah sesuatu yang saya rasa uh, baiklah dalam konteks uh, kita yang mana perlu ada ruang yang disediakan untuk pelajar-pelajar uh, ini atau anak-anak ini didedahkan dalam bahasa Melayu. Untuk prasekolah, setiap uh, prasekolah sekarang mesti ada satu jam bahasa ibunda. Setiap kelas sekolah ada dua guru bahasa ibu undi. Satu, dua untuk bahasa Melayu, dua untuk bahasa Cina dan seorang untuk bahasa Tamil. Jadi dia dua tapi yang ajar tu seorang sajalah. Mm -mm. Kalau dia tak datang mereka digantikan. Ini semua dah dimulakan daripada tahun 2020. So ini dah empat tahun. Jadi tak boleh ada lagi pelajar yang masuk ke darjah satu, mm -mm. dia tidak tahu bahasa, bahasa Melayu. Mm. Sebab satu jam sehari, mesti didedahkan kepada bahasa ibu Baik. Ibuna. Jadi Baik. itu langkah-langkah. Sering kali ya, saya dan juga Syai sendiri sebagai penyiar apabila kita melakukan wawancara, kami hadapi dilema terutamanya dengan generasi muda. Lidah kelu tak terbiasa cakap bahasa Melayu. Kadang-kadang mereka akan tanyakan, oh my Malay is no good. Tapi apabila bertutur dalam bahasa Inggeris juga, sama juga. <laughs> Apa masalahnya? Itu, doktor? itu isu semilingual. Dia satu bahasa kedua-dua bahasa tu dia tak berapa fase. Mm -mm. Jadi itu adalah isu yang berbeza um, sebab setiap individu itu dalam konteks kita lah sekurang-kurangnya satu bahasa tu dia lebih um, kuat. Ya, yeah? tapi saya rasa untuk interview lain. Pun sebab mungkin dia rasa ah ha, gugup mm. Habis dengan uh, apa ni yang bertanya tu kan tanya dengan Soalan nada cim -cim dan itulah eh? <laughs> habis soalannya <laughs> jadi jadi kadang-kadang uh, balik kepada orang tu dia senang kementar ke bentar uh, ke ada, ada banyak faktorlah ha, ada uh. orang dia kalau tak ada mic ni dia boleh cakap dengan lebih uh, pantas dan lebih jelas ya, lagi uh. ada uh. orang dia nampak mic ni je dia dia, dia takutlah <laughs> Ini semua balik kepada individu tu. Tapi kalau katakan dalam konteks pendidikan, di sekolah, pelajar itu bahasa Melayu dia tidak baik, bahasa Inggeris dia juga tidak baik. Uh, bermakna dia ada masalah, dia tidak ada keputusan baik untuk kedua-dua mata pelajaran ini. Dan uh, maka sekolah selalu ada program yang tertentu untuk uh, mengimbangi dan mengatasi uh, permasalahan inilah. Ini satu cabaran. Sebab sekurang-kurangnya kita andaikan yang dia uh, baik dalam bahasa Inggeris, dan mata pelajaran yang lain ataupun bahasa Melayu dengan beberapa mata pelajaran yang lain. Lah. Sekurang-kurangnya satu tu dia lebih baik. Ah mm -hmm. uh, pelajar cemerlang tu dua-dua bahasa dia ada kebolehan bahasa yang yang uh, sebab ini satu anugerah pun sebenarnya. Mm -hmm. uh, yang mana bagi kita bertutur dalam bahasa Melayu dan kemudian tukar ke dalam bahasa Inggeris mudah sebab kita dah biasa. Jadi kalau untuk pelajar-pelajar ini -pelajar untuk individu-individu yang dinyatakan tu kalau mereka lebih biasa dalam konteks formal. Mm -hmm. Mungkin interview tu lain eh formal dengan informal lain Jadi, memilih istilah tu satu cabaran bagi mereka. Apa pula pendapat Dr. Aidil tentang ada juga yang malu dengan keupayaan diri sendiri untuk hmm. bahasa Melayu. Malu kalau cakap eh. Oh kalau cakap Melayu nanti rasa macam tak tak hip lah ataupun mungkin mereka ya. tak tahu tak dan sebagainya. Cool ah. Ha. Cool, eh? Bagi saya bukan salah mereka. Salah golongan tertentu yang bila kita bertutur dalam bahasa Melayu salah sikit je dia komen. Betul-betul mm -hmm. uh, dalam bahasa Inggeris pun sama. Dia cakap bahasa Inggeris macam orang Melayu lah, macam awak Jawa lah. Komen-komen mm. macam ini tidak menolong. Bagi saya sebagai seorang pendidik, saya nak meraihkan apa sahaja bahasa yang mereka gunakan. Ini sebahagian daripada pendekatan komunikatif. Kemudian, dia dah habis bertutur tu, barulah kita beri saranan-saranan. Kita kita tunjukkan dengan diri kita juga. Jadi yang nenek-nenek tadi yang tekan, dia bertutur dalam bahasa Melayu, lepas tu cucunya jawab dalam bahasa Inggeris. Tak apa. Tapi yang penting kita menggunakan bahasa Melayu supaya dia dengar. Yang penting dia faham. Kan kalau dia tak faham kita cakap sepatah-sepatahlah supaya dia faham. Kemudian lama-kelamaan dia akan biasa dan dia akan ada confidence. Ini keyakinan diri ni penting dalam penggunaan bahasa. Kita cakap ni sebab kita ada keyakinan diri kan. Mm -mm. Dan dia dah, dah jadi semula jadi. Betul. Untuk orang yang tak menjalankan tugas ini bukan sesuatu yang mudah. Mm. Jadi tak sempurna tak apa yang penting harus terus cuba. Ya yeah. mm. dan uh, dia faham. Dan dia boleh respon kepada apa yang dinyatakan tu dengan cara dia sendiri. Hmm. Itu pada tahap permulaan. Ini mungkin uh, satu hal yang baik untuk pendengar-pendengar yang sedang menonton Facebook uh, untuk ketahui ya, apa yang dikongsi oleh Dr Aidil Subhan tadi. Sebab ada kalanya kami mewawancara mereka yang mungkin uh, sebagaimana yang kita sebut tadi gugup ataupun gemuruh, ya. Uh, jadi bahasa penggunaan bahasa Melayunya dicampur-campur. Uh, jadi mereka yang komen tu kadang kadang memberikan komen-komen yang zalim jugalah. kadang-kadang macam eh kesian saya kalau membaca komen-komen tu macam terperanjat ya ha jadi bila nak Letakkan komen, berikan komen yang membina. Jangan sampai menjatuhkan mereka yang diwawancara. Baik, tadi kita sebut tentang adik-adik kita di peringkat prasekolah yang sepatutnya sudah boleh berbicara bahasa Melayu ketika mereka melangkah ke darjah 1. Jadi, ini kiriman dari uh, Puan Marzita Sambiri. Katanya, tanya aja pada Dr. Aidil. Cucu-cucu saya pun bercakap dalam bahasa Inggeris. Jadi, saya pun perlulah berbual bahasa Inggeris. Pengalaman saya semasa memasuki kumpulan sukarelawan bagi ibu bapa anak-anak sekolah ni di sekolah rendah anak-anak saya saya dapati ramai anak-anak dalam darjah 1 2 3 bahasa Melayu sangat-sangat teruk doktor jadi kita kena ajar mereka membaca dengan betul macam mana kita nak galakkan mereka berbahasa Melayu dengan baik apakah di antara cara-caranya doktor kalau dalam konteks sekolah tu sekolah ada banyak aktiviti lah Ya, luar darjah itu dalam kelas tu lain cerita. dia ada apa ni uh, madatang fortnight dia ada program-program bahasa Melayu yang ada yang yang mereka uh, rancangkan. tapi untuk kita nak menggalakkan mereka tu uh, seperti saya nyatakanlah dia bukan sesuatu yang uh, kita lakukan dalam masa yang singkat mm -mm. Uh, kita perlu uh, ambil pendekatan komunikatif yang saya nyatakan tu uh, kita mula dengan arahan Okay, saya ingat dulu anak saya masa dia di uh, kindergarten dulu. Uh, kindergarten dia belajar bahasa Melayu, bahasa Inggeris dan bahasa bahasa Arab dan bahasa Mandarin. So, mm. setiap hari Rabu dia perlu belajar bahasa Mandarin. Mm. Dan uh, guru ni akan datang ajar dia Mandarin. Lah. Dia tak ajar pun. Dia kata, dia cakap lah. Dia cakap dalam bahasa Mandarinnya tu, dia angkat, okay, tuala, dia pegang, dia suruh pergi, dia tunjuk pergi. Jadi, mereka dengar dan mereka tahu Maksud. bahawa, oh, itu Pergi ke bilik air, mm. ini kena mandi, ini kena... Apa yang perlu dilakukan, mereka lakukan. Yang sama mereka lakukan cuma dia dia, dia punya istilah dalam bahasa sasaran tersebut. Jadi di sekolah uh, uh, rendah pun, untuk darjah satu, darjah dua permulaan ini, kalau pelajar-pelajar tu pelajar yang biasa dan boleh menerima bahasa, dia tidak ada masalah. Cuma bahasa yang kita ajarkan kepada mereka itu adalah bahasa yang instrumen, yang saya nyatakan tadi, mm. iaitu untuk melakukan sesuatu. Ya, jadi itu satu tahap Tapi kalau katakan di rumah Mereka boleh gunakan Bahasa untuk komunikatif Panggillah dia Suruhlah dia buat sesuatu tu Suruh dia kemas mainan dia ke Suruh dia uh, ikut pergi ke pasar ke Setakat uh, order makanan Saya order makanan pun Saya order dalam bahasa Melayu Jadi saya panggil orang tu Saudara <sports> Boleh saya order sekarang Jadi anak saya cakap Ayah apa ni <h> uh -uh> ah? Tapi orang tu dengar Dengar, dengar ini datuk mana lah ya eh? Tapi saya nak supaya kata ganti nama diri itu juga menghormati orang yang saya hmm. bertutur dengan. Tu penting. Jadi itu ideologi saya. Tapi kadang-kadang kita bila nak buat order tu pun kita gunakan bahasa Inggeris. Kita bertemu dengan uh, sesiapa pun di kaunter mana pun kita bertutur dalam bahasa Inggeris. Kita tidak menggunakan bahasa Melayu, maka kanak-kanak yang ikut kita ni pergi mana-mana dengan kita ni juga akan terikut-ikutlah. Jadi bukan hanya di dalam kelas. Setiap hari pergi gelang pun. Saya, saya pergi gelang pun saya dapati bahawa nenek-nenek ni atuk-atuk ni pun bertutur dalam bahasa Inggeris. Where's our, where's our hmm. cucu? Where's our cucu? Where you want to eat? What you want to eat? <laughs> nah, so bila tu saya duduk situ, dia kata nak salahkan siapa kan? Sebab dia gunakan. Tapi kalau kita tanya, dia kata nak lekas budak-budak lah, ni. So kita kena sabar, uh -huh. mengambil masa. Sebab saya nyatakan kan, lanskapnya uh, landscape-nya dah berubah. Demografi pengguna juga dah berubah. Maka kita perlu sesuaikan diri kita dengan perubahan ini. Mm -mm. uh, Nur Syah, mungkin satu lagi komen dari uh, pendengar ini dari Cik Saudah. Apa katanya? Katanya, bahasa melambangkan bangsa. Saya seorang nenek kepada empat cucu, semuanya masih kecil. Cucu lelaki sulung saya sekarang berumur lima tahun. Saya sudah mula mengajar uh. membaca bahasa Melayu yang mana saya tulis buku di apa ni saya tulis, tulis buku, di buku di buku dengan menggunakan warna pensel yang berlainan warna supaya senang untuk cucu saya menyebut suku kata oh. dan memudahkan cucu membunyikan. Amalan um, ini saya lakukan buat anak-anak saya waktu anak-anak di bawah umur 4, 5 tahun dahulu. Alhamdulillah anak saya semua dapat ke kelas bahasa Melayu lanjutan. Oh, Alhamdulillah. Hmm. Boleh kita terapkan mungkin eh? Kita cuba uh, Yang ini pula kiriman dari Cik Nurhaini Cumari Ha, ni dia ada sebut nama Dr. Aidil ni Katanya, Alhamdulillah semasa saya bekerja di sebuah syarikat Melayu, kita semua harus berbahasa Melayu. Menulis email, laporan, semua bahasa Melayu. Ha, ini dapat memperbaiki bahasa Melayu saya. Ha, dan di syarikat saya bekerja ini juga, kami telah mengundang Dr. Dr. Aidil Subhan, Subhan. sebagai pensyarah bagi salah satu modul kursus untuk guru-guru kami dalam kursus Diploma Perguruan Pendidikan Islam di PPI. Ha, jadi saya percaya untuk tingkatkan bahasa Melayu, kita Perlu kerap berbahasa Melayu untuk tugas kita tak ada masalah. Insya Allah sedunia Alhamdulillah. Ya, ya. hmm. Tapi saya nyatakan tadi ini adalah ideologinya lah. Mm -hmm. Kalau nak dilaksanakan maka perlu ada pendekatan yang sedemikian. Mm -hmm. Tadi doktor sebut tentang filem mm -hmm. uh, filem piramli mm -hmm. mungkin dalam konteks sekarang anak-anak muda tidak begitu ya. relevan mungkin. Ya. Uh, Rose Zulin Rosman katanya siaran di TV juga memainkan peranan. Uh, jarang mereka siarkan filem klasik Melayu untuk ditonton. Seperti contoh filem-filem Piramli. Jadi sayang, sayang sekali. sekali. Uh, nak, nak keudarakan filem-filem Piramli ni hantarannya juga bukan sedikit mm. ya. <laughs> ha. Jadi mungkin ada saranan saya, dari saya, saya, doktor. Saya saya berpegang kepada lagi satu. Saya dia banyak banyak mantra lah. <laughs> tadi uh, bahasa Melayu dijunjung, bahasa Inggeris digendong. Lagi satu kita perlu imbangi antara nostalgia warisan dengan dinamika pembangunan. <laughs> kita bila dalam konteks Singapura ini boleh cakap tentang bahasa Melayu banyak nostalgia warisan dia. Okay, maka sukar untuk bahasa itu berkembang dan digunakan dalam konteks yang semakin luas di Singapura ini sebab kita terlalu nostalgiclah. Mm. Ya, yeah, balik-balik kita pergi kepada cerita-cerita Piramli. Saya tak tak ada masalah dengan cerita-cerita bagus cerita-ceritanya ada nilai uh, uh, yang boleh kita terapkan. Tetapi juga kita perlu cari cetak kita sendiri. Mm. Dalam drama-drama Melayu kita yang ada dalam uh, saya suka dengar drama radio uh, bila saya memandu sebab you no know, dia punya intonasi, dia punya nada, dia punya... Ini semua uh, sesuatu yang hilang sebab kita terlalu nak ke belakang kita tak lihat apa yang berlaku di hadapan dan juga penggunaan istilah uh, dan juga pendekatan-pendekatan yang barulah so bahasa tu dinamis bahasa tu akan berubah ya uh, bahasa yang digunakan zaman piramli bahasa yang digunakan tahun 70-an 90-an sekarang pada masa yang akan datang menjelang 2065 ni juga akan berubah jadi bagaimana kita menangani uh, perubahan itu Bagaimana kita tentukan bahawa kita masih ada lagi golongan yang boleh bertutur dalam bahasa Melayu dalam konteks yang mana kita boleh gunakan. Sebab di tempat kerja, tak selalu. ya uh, Kalau di rumah, yang kita masih lagi boleh uh, tentukan. Tapi dengan work from home, dah. Sesuatu yang juga mencabar. Jadi, ini sesuatu yang kita perlu fikirkan. Lah. Jangan terlalu nostalgic. Kita boleh imbangi, kita boleh adakan tu sebab sentimental kan. Tapi juga kita perlu uh, kehadapan dan tentukan yang bahawa dalam konteks dinamika pembangunan Singapura ini, bahasa Melayu kita ada cetak kita sendiri. Tapi Doktor, kalau kita lihat negara-negara eh, seperti Perancis, Spanyol, yeah. Jepun, mereka bangga dengan bahasa yeah. mereka dan juga jati diri mereka. Adakah penguasaan bahasa Melayu yang mungkin eh, kurang di Singapura ini menunjukkan orang Melayu kita ni semakin kurang jati diri itu? Uh, orang Melayu Singapura perlu lihat bahasa Melayu itu luas, bukan hanya dalam konteks Singapura dia mesti lihat dalam Nusantara ni Malaysia, Indonesia, Brunei, Selatan Thai, Selatan Filipin ni semua masih lagi menggunakan bahasa Melayu tu dan ini penting kita jangan ingat bahawa bahasa Melayu ini hanya dalam ruang kita sahaja kita kalau keluar negara kita akan gunakan uh, bahasa Melayu tu saya dengan keluarga saya gunakan bahasa Melayu uh, dengan banyak kalau kita keluar negara sebab pentingnya kita tak nak orang tu tahu apa kita berbuat jadi kita kata tengok pakaian tu cantik corak ni eh Corak begini. Anak saya tanya, corak tu apa? Saya kata, dia, dia punya desain lah. Oh, ya, okey, okey. Okay. So, dia dia ada konteks bila dia tak perlu gunakan dan mereka lebih menerima kehadiran bahasa Melayu tu sebab keperluannya ada. Jadi, kita cari keperluan itulah. Mungkin dalam konteks kita ada, tak ada keperluan kan? Jadi, nenek-nenek dan atuk-atuk yang menghantar mesej-mesej ni perlu mencari keperluan bagi anak-anak itu. Hmm. Dan saya fikirkan, saya ingat bila dah habis sekolah tak ada keperluan bahasa Melayu. Anak-anak saya yang sudah bekerja lebih memerlukan bahasa Melayu tu uh, untuk kerja mereka secara tidak langsung. Tetapi eh, saya fikirkan lagi 30-40 tahun bila orang tua-tua ni semua yang kita dah jadi orang tua lah, mm -hmm. yang lebih fasih bertutur dalam bahasa Inggeris, maka semakin kecil lah. So Bagaimana kita nak tekankan di saya selalu tak suka nak uh, bandingkan dengan Jepun, Korea sebab dia tak ada konsep dasar diri bahasa. Mm. Kita berbeza. Konteks Singapura ni unik sekali. Ya? Kita kata kita pergi Indonesia, kita, Malaysia kita nak bertutur dalam bahasa Melayu. Kita pergi sana, kita bertutur dalam bahasa kadang Melayu. Kadang-kadang saya rasa saya tidak dilayanlah. Mm -mm. Saya bertutur dalam bahasa Inggeris lah. Saya dilayan dengan baik. So, ada nilai kepada bahasa Inggeris itu. Tetapi eh, juga kita jangan hilang nilai kita dalam kebolehan kita untuk menggunakan bahasa Melayu itulah. Cuma seperti saya nyatakan, uh, sediakan konteks itu, dan mm -hmm. konteks tu untuk setiap individu tu berbeza. Mm. Yeah? Uh, saya ingat dulu bila saya uh, pertama sekali uh, uh, isi borang dalam bahasa Melayu adalah bila nak uh, register untuk nak nikah, dia punya <laughs> dia <laughs> tu tulis dalam bahasa dia. Saya kata nama okelah. Okay saya tahu itu yang paling susah sekali. Dan bila saya pergi ke Universiti Melayu, dia punya borang tu tulisnya dalam bahasa Melayu. Sebab tu lepas tu dia tulis nombor firasat. Saya kata nombor firasat, nombor firasat ni apa firasat? pula? Ada firasat, firasat saya tak ada nombor. Saya kata nombor firasat ni apa? Dan kita di, di, didedahkan kepada satu suasana yang berbeza. Apa tu? Dokter? Apa tu nombor nombor ha, nombor, firasat? Dia punya, dia punya nombor, Kat pengenalan. Tak, nombor pengenalan untuk universiti itu untuk kita. Oh. Oh. Uh, maka setiap pelajar akan nombokan. <laughs> dia panggil tu nombor firasat. Untuk exam, kita kena tulis nombor firasat tu. Nombor oh, firasat. Uh, ha. so, saya kata nombor firasat ni. Nanti saya tanya dia kata mana. Ada kata. jiwa, ada jiwa firasat. Uh, nah. Jadi, ada nilai-nilai mereka lah. Kita dah tak ada tu semua. Jadi, oleh yang demikian, sebab tu saya kata, kita, kalau kita nostalgia warisan, dan kita akan tetap kata kita Ke ha. jadi kita mesti mm -hmm. bina mm hmm. sendiri bina uh, landasan tu yang mana bahasa Melayu tu cetak kita ya yang mana mudah untuk anak-anak kita belajar jangan susah-susahkan mereka sebab bahasa ni tak boleh disusahkan hmm. bahasa ni mesti dimudahkan supaya mereka cinta kepada bahasa tu ah itu yang penting kalau kita selalu komen selalu kata bahasa dia tak betullah then macam mana kita nak raikan? jadi saling hmm. mendukung dan sebagainya menyokong tentang mendukung dan juga banyak inisiatif-inisiatif dijalankan yeah. seperti bulan bahasa yeah, dan juga baru-baru ini ada pesta buku yeah. jadi adakah apa agaknya cara yang baik untuk pendekatan-pendekatan yang berterusan? Jadi bukan saja selain satu bulan uh, itulah bulan bahasa. Yeah. Mm -hmm. Saya rasa sekarang pun uh, dah mula yang mana bukan berdasarkan pada pertemuan-pertemuan individu-individu, kumpulan-kumpulan tertentu sekarang ada kumpulan cinta sastra lah, kumpulan-kumpulan tertentu yang mana mereka menggunakan uh, media sosial untuk untuk mewawarkan dan mereka buat pertemuan-pertemuan dan saya saya ini penting. Dan juga kita boleh ada kumpulan WhatsApp. Lagangkan kau WhatsApp group ni benda yang jadi ibu bapa sendiri boleh ada kumpulan WhatsApp mereka sendiri untuk berbincang tentang perkara ini. Saya baru datang daripada satu uh, seminar tadi yang mana uh, di negara-negara lain pun di kalangan ibu bapa yang nak mengajarkan balik bahasa mereka tu, mereka ada kumpulan-kumpulan kecil ini untuk membinakan semangat antara satu sama lain supaya mereka uh, kalau ada best practices Uh, mereka dapat berkongsi saya rasa ini penting jangan hanya lihat pada yang besar-besar sajalah di kalangan keluarga itu sendiri pun boleh ada hmm. perbincangan dia kalau otokratik yang bapa je buat keputusan lah kalau dia demokrasi berpimpin bapa dengan ibu lah kalau dia betul-betul demokrasi semua anak-anak semua duduk okay, sekarang kita akan eh uh, bertutur dalam bahasa Melayu pada masa ini uh, ada orang saya tahu yang pada dia kata hari Rabu adalah hari untuk kita bertutur dalam bahasa Melayu saja di rumah. Hmm. Okay, ada yang buat begitu. Terpulang. Ah uh, uh, jadi di mana? Jadi sesuka kena saman. Ah uh, kena saman lah. Ha. Adalah hukuman-hukumannya. Terpulang tapi bagi saya pula dalam keluarga saya kalau ada pertanyaan tanya. Tanya dengan saya tak payah nak Google tanya aje. Jadi saya daripada kecil anak saya kadang, -kadang tanya benda-benda yang mengepi ah. Ah uh, dia tanya uh, uh, Who is this Zahir? Why must we always maafkan dia every year? Then I said, Zahir mana? Dia kata kawan dia nama Zahir. So maaf Zahir dan Batin. So Zahir, Batin ni siapa? Then dalam hati saya cakap dengan isteri, nasib baik dia tanya kita. Kalau dia tanya cikgu, dia malu aku. So dia teacher pun. Jadi yang penting pelajar itu bila dia perlukan sesuatu, dia bertanya dengan ibu atau bapanya, yang kemudian kalau tak boleh jawab pun, carilah. Macam kalau tak tahu macam mana nak uh, jawab soalan matematik, dia tanya kawannya kan. Sama. Sebab kon, sekarang ba, mengajar bahasa Melayu atau belajar bahasa Melayu menjadi konten subjek. Kalau dulu kita belajar main-main kan. So, dari segi itu, uh, kita, je, ju, kita juga perlu membaca. Ibu dan bapa tu juga membaca. Uh, dan tak perlu untuk baca yang besar-besarlah. Yang penting benda-benda kecil-kecil ini, mereka juga boleh menolong anaknya lah. Sebab saya memang, dia cerita Zahir dan Batin tu memang saya selalu ceritakan sebab bila dia tanya saya tu saya kita peranjak ha, kesian betul eh, dan kita lihat komen-komen para pendengar kita yang menghantarkan saranan-saranan mereka apa katanya daripada Paja Helmi Halim katanya saya cintakan bahasa Melayu yang menyedihkan saya ialah ramai yang kurang bertutur di rumah malah mereka sering bercampur adukkan bahasa Melayu dan bahasa Inggeris bersama anak-anak inilah yang harus kita atasi kalau ingin bahasa Melayu kita kekal relevan dalam masa-masa mendatang kalau kita kurang prihatin bahasa Melayu akan menjadi bahasa Melayu sekadar jadi mata pelajaran saja di sekolah hmm. mm okey uh, lanjutan kepada apa yang dikongsi uh, berkenaan filem-filem um, Melayu, lagu-lagu dalam bahasa Melayu, ada juga yang sebut tentang uh, program kanak-kanak yang sangat-sangat popular Upin dan Ipin. Uh, ini pun katanya adalah satu cerita kanak-kanak yang baik. Uh, ini pun nak kena pilih betul-betul sebab dah ada yang um, yang men menciplak hmm. uh, program uh, Upin dan Ipin ni. Uh, yang ini kiriman Muhammad TMT. Uh, apa katanya Nur Katanya ini berdasarkan pengalamannya Anak sulung saya ketika kecil Sering menonton rancangan TV dalam bahasa Melayu Seperti Ultraman oh, Doraemon <laughs> Mak Yoyo uh, Ini kira zaman kita uh. <laughs> Jadi bahasa Melayu dia uh, memang okey Tapi anak bongsu saya Zaman dia sering tonton rancangan kabel TV Seperti Cartoon Network Semuanya dalam bahasa Inggeris hmm. Jadi dia tiada pendedahan menonton rancangan Melayu Yang semakin berkurangan ketika itu Bahasa Melayu dia tak faham cakap Ing Inggeris ikut slang Mak Saleh. Hmm. bagaimana? Mungkin ada kemasukan dari dia, doktor? Dia kalau begitu bermakna kalau dia sekarang dengan um, online kan jadi dia didedahkan kepada lebih bahasa Inggeris maka peranan ibu bapa tu lebih penting lah. Boleh duduk bersama dan bertutur dalam bahasa Melayu. Jadi kita perlu imbangi. Kita tak boleh nak tahan bahasa dalam rumah ni zon bahasa Melayu lah ya. Tak boleh bergancangan-gancangan dalam bahasa Inggeris. Tapi itu sesuatu yang tidak membina. Jadi yang penting di sini adalah uh, uh, dia mendengar, seperti saya nyatakan lebih awal, kalau dia boleh mendengar dalam bahasa Melayu, uh, setakat uh, bapa atau ibu itu menerangkan cerita ini tentang apa, dia berbual, saya rasa mencukupi. Dia menonton tu kerana minat dia terhadap rancangan tu. Hmm. Baiklah doktor. Um, sebelum kita mengakhiri rancangan, soalan terakhir saya kepada doktor. Hmm. Awal tadi doktor Aidil menyentuh tentang menjelang tahun 2065 hmm. ada keperluan eh, untuk guru-guru mengajar bahasa melayu gunakan bahasa lazim pelajar. Yeah. Itu bahasa Inggeris. Jadi adakah ini strategi dua bahasa dalam tempoh 40 tahun akan datang, doktor? Uh, saya tak pasti sama ada ia akan menjadi sedemikian tetapi ya, kalau uh, saya berpegang kepada setiap kali air uh, air bah setiap kali pantai berubah jadi dengan perubahan lanskap pendidikan perubahan kepada demografi pengguna cara kita mengajar bahasa itu juga akan berubah secara semula jadi sama ada kita nak terima atau tidak ada orang yang marah bila saya menyatakan tu 2 3 tahun yang lalu saya uh, terima kecaman jugalah uh, mana boleh seorang uh, pakar bahasa menyatakan sedemikian saya nyatakan saya bukan pakar bahasa lah. Tapi saya sebagai seorang uh, perancang bahasa, saya lihat bahawa kalau kita tidak melakukan sesuatu uh, dari segi perubahan kepada sukatan yang mana kemungkinan sedang, sedang lakukan, perubahan sedemikian yang mana lebih visual, lebih autentik dengan lagu-lagu, dia kurang kepada elemen metalinguistik iaitu kata nama, kata kerja. Itu semua akan datang kemudian. Tapi bila dia dah ada pendedahan itu, maka uh, lebih mudah untuk kita uh, mengajar dia kita jangan ajar dia kita gunakan cara permainan ya kita gunakan cara-cara bercerita dan cerita tu pun mestilah watak-watak yang menarik bagi dia jadi kalau kita lihat sukatan yang baru ni ada elemen-elemen tersebut dan uh, semoga ia dapat menarik minat pelajar-pelajar kita untuk uh, meningkatkan penguasaan bahasa Melayu mereka daripada sekolah dilakukan sebab ada ideologi bahasa di sekolah Kemudian kena disesuaikan dengan ideologi bahasa dan praktis di rumah. Kalau di sekolah saja dia tak boleh memang um, tak mencukupi nah, eh. Tak mencukupilah sebab di sekolah berapa jam 3 4 jam saja seminggu. Mm -hmm. Ya tapi di rumah tu 24 jam kan. Kalau hujung minggu dulu boleh lah. Tapi madrasah hujung minggu pun sekarang menggunakan bahasa, bahasa Inggeris. Inggeris. Ya, yeah. so saya pernah duduk dalam kelas uh, dan mereka tak faham bahasa Melayu tu. So bahasa Melayu yang digunakan tu seseorang yang tinggi. Ada satu case tu uh, uh, ustazah ni cakap ini laksana, budak tu kat belakang tu cerita, "Ini <laughs> laksa, laksana? What is laksana? I don't know what laksana." Dan ini ini menimbulkan uh, isu bagi pelajar-pelajar ni yang tidak didedahkan dengan perkataan laksana itu di sekolah. Hmm. Jadi sekarang mereka juga berubah menggunakan kalau bahasa Melayu yang mudah Ya, kalau mereka tak faham kita uh, selang selikan dengan bahasa Inggeris supaya mereka faham sebab bahasa tu sebagai satu wahana dia vehicle ya untuk mengajar agama tu. Tapi kalau katakan mereka dominannya bahasa Inggeris maka perlu tukar kepada bahasa Inggeris maka domin itu hilang Ya, tapi masih lagi ada beberapa ada peringkat menengah yang mana bahasa Melayu masih digunakan. Jadi ini satu yang baik. Jadi uh, orang yang mengajar tu juga mesti pandai mengimbangi. So, bahasa itu wahana-nya. Mm -mm. Bagaimana dia gunakan wahana itu untuk uh, meningkatkan pemahaman. Itu penting. Jadi, ini... Um semua uh, yang perlu memainkan peranan uh, harus lakukan uh, yang sebaik-baiknya lah. Bukan saja di sekolah tapi juga di rumah. Eh? Baiklah, terima kasih Dr. Aidil atas perkongsian yang sungguh bermanfaat dan semoga kita, kita dapat terus menjunjung bahasa Melayu itu dan menggunakannya dalam kehidupan seharian. Jadi terima kasih juga kepada anda yang sudi bersama kami di Facebook Warna 942 yang sudi mendengar Warna 942. Uh, rancangan setiap bulan ini juga boleh anda dengar dan tonton melalui YouTube dan juga Spotify. Tanya aja Uh, juga rancangan detik hari Rabu ini. Terima kasih Dr. Aidil Subhan. Terima kasih. Ah uh, sampai kita bertemu bulan bertemu depan pada bulan pada bulan depan iaitu uh, rancangan ini akan kedara pada setiap bulan. Hmm. Dalam rancangan tanya aja. Tanya, malu, malu bertanya, bertanya sesat, sesat jalan. Tanya.